ini saya dekat kos. So kita nampak lah. Dia untuk hotel. Alhamdulillah dah sampai dekat Tiuntok Hotel. So jom ikut saya pergi review bilik Tiuntok macam mana. Let's go. Nombor 03. Dalam. Yes. 503. Right. Nice. Alhamdulillah dah sampai dekat Tiuntok Hotel. So kita tengok apa dalam bilik ni ada. Jom tengok. Alright. Hotel bajet ni. So yang ada kat sini dia bagi tuala 2. Okay lah. Tak payah bawa tuala kan apa. Please change my bed. Okay, ni tuala. Okay. Bagi air mineral. Okay, kalau haus pun bagus juga ni. Bagi mineral 2, biasalah. So, ni ada lampu on off. Okay. Ui, benda ni. Ada macam lah. Ada peti besi sekali. Hotel budget guys. Tengok pemandangan. Pemandangan tak berapa nak nice lah. Tapi boleh. Bantal 2. Okay lah. Ni bantal hotel berbintang. Sedap kat ni. Lampu juga. Lampu tidur. Ada plug. TV. Tengok fungsi yang letak TV ni. Bilik ni biasa, simple sangat. So, kita tukar letak kain pun. Tukar letak beg. Ada ni. Sekejap. Saya cantik. Tune Hotel. Tadi saya ada tanya dekat dia punya bahagian. Nak check in tadi. Kata Tune Hotel ni bukan sepenuhnya shareholder dengan Malaysia, jadi tak tahu apa status ni. Bagi sabun. Parfum. Hair dryer ada. Tadi dia bagi tuala ni pun bagi. Oh ni tempat lalat je. Itu air semua. Nice. Komplit semua. Hotel bajet kan. Oh ya, dia ada arah kiblat sekali. Okay, jadi memudahkanlah untuk kita solat. Kiblat.
bisa kesana. Pelan. Tadi orang tu ada bagi tahu bilik ni bilik dilarang rokok, kalau merokok denda lebih kurang 200 tak silap. So dia punya kunci. Nice juga lah. Dia punya dinding ada corak-corak bunga. So, bagi saya hotel ni memang okey sangat untuk hotel bajet. Kalau rakan-rakan nak tahu saya booking kat mana, ni tadi saya booking hotel ni package sekali dengan flight. Boleh pergi dekat application AirAsia. Lepas tu rakan-rakan tekan snap, bahagian snap tu. So dia termasuk dalam package tu lah. Contoh macam saya booking ni flight, pergi balik, lepas tu siap tidur hotel. Jadi dia akan kira sekali dengan hotel sekali. Jadi kalau macam tu rasanya okey lah, lagi murah kot daripada kita booking asing-asing. Contoh kalau kita nak booking flight saja, hotel saja, mungkin harga dia akan jadi tinggi sikit. Tapi kalau kita booking package, termasuk dalam harga tu sekali, jadi harga dia mungkin kurang sikit lah. Tapi okey lah, hotel kira hotel budget ni. Tapi nice bilik dia, walaupun simple, walaupun simple tapi okay, saya suka. Saya bagi 3 bintang untuk hotel Tion Hotel ni. Alright. Kali ini, kalau rakan-rakan ada cadangan, boleh komen dekat bawah, nanti saya akan cuba pergi ke sana, insyaAllah. Alright, bye-bye. Assalamualaikum. Salam bahagia.